yang berbunyi, teruskan ops hapus walaupun terpaksa menyerang seluruh negeri Kedah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam perpaduan kepada anda di luar sana, konco-koncoku. Welcome to my channel. Macam biasa, terima kasih kerana klik video ini. Dan bagi siapa yang baru, please subscribe dan turn on your notification untuk mengetahui konten yang saya keluarkan. Dan konten ini mengenai kes jenayah di dalam dan juga luar negara, yang bertujuan untuk berkongsi dengan korang semua info-info dan juga kes-kes yang pernah berlaku di sekeliling kita, dan ambil pengajaran daripada kes-kes tersebut. Okey, dan pada kali ini kita akan membahaskan kes yang terjadi di dalam negara kita, Malaysia. So, jom into the deep case. Sebelum kita start, sekali lagi saya ingin ingatkan supaya ambil pengajaran daripada kes-kes yang saya sampaikan, dan juga info-info yang saya dapat adalah hasil daripada pelbagai sudut maklumat yang dikumpulkan, yang bertujuan untuk memberikan pengajaran dan juga info terhadap kita semua. Okey. Pada 19 November 1985, terjadi satu peristiwa penting di dalam negara kita, guys, iaitu kes sejarah berdarah yang sangat menyayat hati dan tidak mungkin akan dilupakan. Dan pada ketika itu, Malaysia dipimpin oleh Tun Dr. Mahathir bin Mohamad sebagai Perdana Menteri, manakala Tun Musa Hitam adalah timbalan dan juga Menteri Al-Ehwal Dalam Negeri. Peristiwa yang dikenali sebagai tragedi Mamali ini berlaku di kampung Mamali yang terletak di bawah Mukim Siong, Baling, Kedah. Tapi di dalam kalangan polis, kes ni disebut sebagai Ops Angkara ataupun Ops Hapus. Pada masa tersebut, kerajaan Malaysia telah menjustifikasikan operasi berkenaan melibatkan seorang lelaki ternama bernama Ibrahim Libya ataupun dikenali sebagai Ibrahim bin Mahmud, yang membawa ajaran sesat. Mesti korang tertanya, siapa pula Ibrahim Libya ni, kan? So, jom kita berkenalan dengan beliau. Ibrahim bin Mahmud juga dilahirkan pada 1944 ketika Malaya masih lagi dalam genggaman Jepun, di kampung Ceruk Putih yang berdekatan dengan kampung Mamali ni. Mendapat pendidikan awal mengenai agama Islam daripada ayahnya sendiri, iaitu Tuan Haji Mahmud, iaitu seorang ahli agama ataupun guru agama yang sangat terkenal di kampungnya pada ketika itu. Ibrahim kemudiannya melanjutkan pengajiannya dalam agama Islam di Mesir, India dan juga Libya, dan kembali ke tanah air pada tahun 1970-an. Selepas pulang, beliau telah berkhidmat di Jabatan Perdana Menteri ataupun JPM sebagai pendakwah di pusat Islam. Populariti beliau ni meningkat sedikit demi sedikit kerana dia sering mengadakan acara-acara agama dan juga sering dijemput di kaca TV iaitu RTM mengenai agama Islam. Beliau kemudiannya berhenti daripada JPM dan menjadi pendakwah di kerajaan Libya. Selepas tamat perkhidmatannya di kerajaan tersebut, dia kembali ke kampung beliau iaitu di Mamali. So, madrasah pun didirikanlah khas untuk Ibrahim ni untuk mengadakan dia punya ceramah dan juga pendidikan mengenai agama Islam. Dan bermulalah kariernya sebagai pendakwah bebas. Dan oleh kerana dia ni petah dan juga sangat bagus dalam ceramah dan juga syarahan, dia sering dijemput di mana-mana event di sekitar Kedah untuk menyampaikan dakwah. Ibrahim Libya kemudiannya menyertai PAS dan pernah bertanding dalam pilihan raya pada tahun 1978 di kawasan Bayu yang terletak dalam kawasan Baling, namun beliau kalah. Okey, jom berbalik kepada Ops Hapus. Pada 18 November 1985, iaitu pada sekitar jam 7.35 malam, bertempat di kem pasukan polis hutan PPH Sungai Petani Kedah, seramai 3,600 kekuatan pasukan polis dari pelbagai bahagian termasuk unit simpanan persekutuan FRU Pulau Pinang dari Senoi Prak
dan Komando 69 telah bersiap sedia untuk menunggu arahan, iaitu dari Datuk Razali Yop, untuk menyerang hendap satu kem komunis dalam daerah Baling yang terletak berhampiran dengan sempadan Thailand. Pada jam 8:05 PM, berlaku sedikit kekecohan di antara para pegawai lah di kem Sungai Petani dan juga pegawai daripada Bukit Aman di bilik operasi Sungai Petani. Dan kekecohan ni guys disebabkan pegawai yang berada di Sungai Petani tidak puas hati ataupun meragui arahan yang telah mereka terima, kerana mereka mendakwa setahu mereka tiada satu pun kem komunis yang wujud di kawasan tersebut, iaitu di daerah Baling lah. Jika betul ada, mesti mereka sendiri akan mengetahui dengan lebih awal. Namun menurut mereka juga, arahan yang mereka dapat tu adalah palsu, kerana tempat sasaran yang diarahkan untuk mereka serang tu adalah kawasan Ustaz Ibrahim Libya dan juga madrasahnya, juga tempat beliau untuk menyampaikan ceramah dan juga kuliahnya setiap malam. Malah guys, pegawai PPH juga turut menjelaskan bahawa Ustaz Ibrahim Libya tu adalah seorang tokoh ulama yang terkenal dan juga disegani. Ramai juga di antara pegawai-pegawai di sana yang mengikuti carahan-carahan dan juga pergi ke madrasah tokoh ulama tersebut. So akibatnya sedikit kekecohan telah berlaku di Bukit Aman, kerana beberapa kali penolong pesuruhjaya polis Bukit Aman gagal dihubungi, dan akhir sekali pihak daripada Sungai Petani itu dapat disambungkan dengan Timbalan Perdana Menteri TPM pada masa itulah, iaitu Datuk Musa Hitam, untuk berbincang berkaitan ops tersebut, kerana ustaz tersebut adalah seorang tokoh ulama yang sangat disegani. Namun TPM menegaskan supaya ops hapus tetap diteruskan. Pada jam 9:47 PM, Datuk Razali Yop selaku pegawai pemerintah ops hapus telah menerima mesej daripada wireless yang menyatakan 10 perisik PPH telah masuk ke kawasan tersebut, seterusnya memberikan maklumat mengenai kawasan tersebut. Semua unit kemudiannya telah bergerak di bawah pimpinan 8 pegawai muda memasuki Baling dengan iringan 2 buah kereta perisai. Dan korang nak tahu, pada ketika ini pegawai PPH Sungai Petani seperti macam tak berminat untuk menyertai ops hapus ni, kerana mereka telah nyatakan bahawa sasaran tu seorang tokoh yang sangat disegani dan juga dihormati di tempat itu. Dan pada ketika itu Ustaz Ibrahim Libyani sedang menyampaikan kuliahnya seperti biasa di madrasah itulah, untuk lebih kurang dalam 50 orang yang mengikuti pengajiannya. Dan kuliah tu berlanjutan sehingga 11:45 malam lah. Dan dorang ni ada yang pulang ke rumah dan ada yang tinggal dan tidur di madrasah tu. Pada jam 12:30 malam, arahan terakhir telah diterima. Namun pegawai PPH Sungai Petani mencadangkan agar hanya sekatan sahaja yang dilakukan terhadap Ustaz Ibrahim Libya dan juga pengikutnya, untuk membolehkan mereka untuk menyerah diri. Mereka juga berpendapat bahawa kepungan tu akan mengambil masa selama 3 bulan lamanya. Namun guys, cadangan tu telah dibantah daripada pegawai Bukit Aman dengan sokongan OCPD Baling, kerana beranggapan strategi itu akan melibatkan pihak polis dan anggota tentera yang bertugas di Sik dan Baling, sempadan Malaysia dan juga Thailand. Lepas tu sekali lagi kekecohan telah berlaku, kerana 90% anggota tentera di situ menyokong gerakan Islam dan arahan ops hapus ni kembali dipertikaikan. Pada masa ni TPM cuba untuk dihubungi lagi tau, namun gagal kerana beliau menuju ke suatu tempat, iaitu hotel di Kuala Lumpur. Dan kemudian TPM sendiri telah menghubungi mereka ni dengan nada suara yang sangat-sangat marah dan juga tegas, yang berbunyi, "Teruskan ops hapus walaupun terpaksa menyerang seluruh negeri Kedah, dan jika tidak menggunakan Akta Keselamatan Dalam Negeri ataupun ISA, sudah pasti Ibrahim Libyani memberikan kerjasama dengan syarat beliau dibicarakan di mahkamah."
Dan oleh kerana ISA ni menjadi pilihan kerajaan, beliau pun tidak mahu menyerah dan tunduk kepada undang-undang yang dianggapnya sebagai kejam, zalim dan juga tidak berperi kemanusiaan. Pengikut-pengikut dan juga anak-anak murid Ibrahim Libya ni pun tidak mahu untuk menyerah diri, malah bertindak untuk mempertahankannya. So, kampung Memali ini telah dikepung oleh ribuan anggota keselamatan untuk menangkap Ibrahim Libya dan juga pengikut-pengikutnya yang lain. Pada 19 November 1985, Ibrahim Libya dan juga 13 orang pengikutnya gugur ke bumi sebagai syuhada selepas bertempur dengan anggota keselamatan. Orang-orang kampung yang hidup pula telah ditahan oleh kerajaan Malaysia di bawah ISA. Dan dilaporkan pada hari kejadian tu, keadaan cuaca sangat mendung dan juga gelap. Tiada aktiviti harian yang telah dilakukan berikutan dengan insiden tersebut. Status mereka sebagai syahid telah disahkan oleh Majlis Fatwa Kerajaan Negeri Kedah, Tuan Guru Haji Yahya Junid dan Ustaz Azhari Abdul Razak, berdasarkan mereka yang mempertahankan diri dan juga harta hak mereka. Bagaimanapun guys, siapa yang mengeluarkan fatwa tu telah dikeluarkan serta merta dalam majlis fatwa tersebut dekrana statement yang telah mereka keluarkan. Pada 25 Februari 1986, iaitu tahun berikutnya, Kerajaan Malaysia telah menerbitkan sebuah laporan kertas putih dan memaparkan video rasmi kejadian tersebut di TV pada ketika itu, yang menyatakan bahawa ekstremis tersebut cuba untuk menyebarkan ajaran sesat dan juga mengganggu ketenteraman awam. Juga menjelaskan mengenai kejadian sebenar dengan sangat terperinci, termasuk latar belakang punca kejadian tersebut, juga gambar-gambar senjata dan lain-lain yang dijadikan bahan bukti. Tapi guys, itu adalah kenyataan daripada pihak kerajaan dan bagaimana pula kenyataan daripada pihak penyokong Ibrahim Libya. So, ada satu dokumentari tentang insiden Mamali yang bertajuk Al-Fatihah Mamali. Dalam dokumentari tersebut, penduduk kampung kata mereka sebenarnya dah tahu tau yang operasi polis akan berlaku di kawasan tersebut, dan juga mereka tahu yang polis akan menggunakan kekerasan jika perlu. Mereka juga berkata yang Ibrahim Libya ni disasarkan bukan disebabkan oleh dia adalah seorang ekstremis, tetapi kerana satu parti baling risau dengan pengaruh Ibrahim Libya ni yang sangat popular pada ketika itu. Disebabkan itu, parti berkenaan memfitnah dan juga meminta kerajaan untuk menahan Ibrahim di bawah ISA. Dalam masa yang sama juga, penduduk kampung tidak pernah menerima apa-apa laporan putih ataupun kertas putih yang telah dinyatakan, kerana bagi mereka, polislah yang menceroboh rumah Ibrahim terlebih dahulu. Juga satu perkara besar yang sangat bertentangan dengan laporan kertas putih itu adalah penduduk kampung tersebut berkata mereka tidak pernah mempunyai sebarang senjata api. Dan juga fakta tambahan, okay? Pada 27 Mac 2014 di Hotel Renaissance, Kota Baru, Kelantan, Tun Musa Hitam mendedahkan bahawa Tun Dr. Mahathir ada di Kuala Lumpur pada tragedi tersebut berlaku dan bukannya berada di China. Beliau juga turut berkongsi bahawa dia telah merayu kepada Tun Dr. Mahathir untuk jangan meninggalkan negara untuk mengawal situasi berkenaan. Tun Dr. Mahathir bagaimanapun menyatakan yang bahawa beliau sebenarnya tak ingat di mana beliau berada pada ketika itu dan perlu memeriksa skedul beliau terlebih dahulu lah. Dan akhirnya pada 10 April, Tun Dr. Mahathir mengakui beliau hanya pergi ke China pada 20 November, sehari selepas kejadian tersebut. So, adakah Ibrahim Libya sebagai seorang pejuang yang menentang kerajaan dari ISA atau seorang penjahat yang mengancam keselamatan negara? So, apa yang korang rasa pula? Tapi itu semua sebenarnya bergantung kepada tafsiran masing-masing. Dan ya, sedekahkan Al-Fatihah kepada semua mangsa-mangsa yang terlibat. Dan juga jangan lupa untuk ambil pengajaran daripada kes
ini. Sekali lagi saya ingatkan, kes ini ataupun kes mana-mana yang saya bawakan bukanlah bertujuan untuk membuka aib ataupun memburukkan mana-mana pihak, tetapi sebaliknya ingin memberikan pengajaran dan juga info kepada anda di luar sana. So ya, sehingga berjumpa lagi untuk next video. Jika korang ada cadangan ataupun kes-kes yang saya ingin sampaikan, jangan malu dan segan, just komen di bawah ataupun direct DM di Instagram ataupun Facebook yang linknya saya letak di bahagian description. Dan bagi siapa yang telah menghantarkan cadangan, terima kasih, saya akan cuba untuk menyampaikan dan juga membuat kes yang anda telah cadangkan. So ya, jaga diri, jaga akhlak. Assalamualaikum, hantar memang. Dan pala...